lagi. Ini lah. Angin main duit dia no. Go go betul lah. Man enggak kok. Loh. Dia bolong. Tuh tipe aja gelidik. Nah, gede. Hape. Wah, ini. Dah buat pagi gelidik. Gelidik. Out. Dapat. Dia dapat di pula. Dapat pula. Mang. Jadi lu buat. Jadi lu ada? Mati ya. Enam empat. Lima. Lima. Nah. Ayo kali deh. Macam mesti son. Napa jangan apa dah yang lidi itu. Pertainan yang itu. Ah dapat tu. Kali deh lu ado. Mati ada mandi lagi. Wah. Ayo kali deh. Lari, mono. Masuk di sini, bukan di sini. Masuk sini, kena awak. Tahu di sini. Kamu pun di mana? Bagus. Ya pulak. Ya. Untuk
Tiki ini sadness. Mang nang yun na, mang. Oi, mali daw, mang. Tupik. Ngapo? Papar na. Wah, tambah mong sen ga. Wah. Untuk gugun. Lagi papar oi. Awat. BK junior, dusun mana? Seberang. Hampir pula ah, kamu kemarin dah cundang kenya. Panian mulai tengah. Merah aku. Semua hati juga. Ti. Nyan mi duwen mang. No. Mi 12 nang belawar Allah. Lang kok at kas. Yan semek tegai kan ni menten ni main. Lidi. Lidi. Mati yo. Lidi, lidi. Jom main pacak, masa jom gedang. Lidi tu pacak awak tu masa gedang. Kemana itu dalam dek main? Ngapu kamu dek ngambil tadi mang man? Aku dek beli duit. Lidi luat dah. Mati luat. Lelinya saya ni. Warna LED. Nah siapa? Oh, John Kuko. Eh. Nah yang satu ni awak mana John dah? Ini. Ah, perhati kamu dah John. Tuan. 15 sama. Dah. Eh, mata. Dah. Papar nah. Lanjut, lanjut. Sisi depan ini belum cair. Ini walaupun dia masuk posisi belakang. Jambul lah. Jambul. Jambul, cuma sini lop lah. Di dalam. Poin lah. Aldi di depan. Aku main lah kalau. Oi, gorengan bayari oi. Uji par. 18 17. Yo. Papar. Tes, tes. Wow, wow. Sini, nak apa? Oh yes,
punya sepatu dia gitu kan. Lidi. Puji par. Lidi lagi. Siapa? Enggak tahu Lidi. Tahu juga gue itu. Jarongin tahu. 20 sama. 20 sama enggak? Au. Aldi. Nani yang mana mojok? Dobar atau? Ndo. Ada. Dobar. Ada. Lady tawa. Sen kok kecak. Kok eh. Mau di lo. Manis. Balas di. Awas oi. Angkatlah ke Lady Jun. Lusat sama. Awas Ali. Bagus tes muneh nana. Ngaling eh tenta. Dah dia ada papar. Papar. Oh, ade. Aduh, hai. Mesin lah ade. Gila ang ade. Ano? Porter. Misal. Eh, tuno. Gang ini. Aman wang tu. Aduh, ai nah. Uji par. Awas. Hai. Hai Dang Pitra. Papar. Pada blok hijau. 4 2 3. 21 2 2 4 2 3 ada. Haah. Pindah jos. Hai sen sen. Mamang ini ganggu. Bagus sih. Jadi.
habis. Tawangan gue deh. Balat, basuh-basuh dong. terus teh. Yo! Hei! Lepas lagi. Awas papar nah. Bangi. Laju ke sini. Ngalau ga lah dia ni. Santai. Ready. Santai. Pitra ni dia jen. No! Bapak Lausen. Santai. Balas. Awas Denny. Santai. Salaman Pak. Salaman Pak, salaman Pak. Oh,